Antara objektif yang akan dibincangkan di bawah adalah yang pertama, memperjuangkan keadilan dan menerangi kemiskinan dalam masyarakat. Yang kedua, menerangkan sistem ekonomi sosialisme, dan yang terakhir, implikasi sosialisme terhadap ekonomi. Definisi ideologi sosialisme. Sosialisme atau fahaman sosialis dalam istilah Arab disebut ishtirakiyah, sebuah pemikiran yang mendukung idea samarata dan memerangi monopoli khusus. Pada awalnya, perkataan sosialisme digunakan pada abad ke-19, iaitu pada tahun 1837 untuk melabel para pengikut Robert Owen di Britain, Claude Henry de Rouvroy Saint-Simon dan Charles Fourier di Perancis yang menyuarakan equaliti sosial tenaga buruh. Pembelaan mereka terhadap kaum buruh menyebabkan tokoh kapitalis Otto von Bismarck memperkenalkan skim insurans kesihatan pada tahun 1884 Masihi dan skim pensyen pada tahun 1889 Masihi. Matlamatnya adalah untuk menjamin kestabilan politik, menghilangkan perasaan tidak selamat di kalangan kelas buruh dan melemahkan gerakan sosial baru yang muncul ketika itu. Sejarah ideologi sosialisme. Sosialisme merupakan suatu fahaman yang menghendaki segala sesuatu itu harus diatur bersama, dikerjakan bersama dan hasilnya pun harus dinikmati bersama pula. Dengan cara itu, tidak terjadi suatu pihak sangat berlebihan dan di lain pihak sangat kekurangan. Dengan begitu, lahirlah semboyan sama rata, sama rasa. Istilah sosialisme baru pertama kali dipakai pada tahun 1827 dalam majalah Perkoperasian oleh Robert Owen. Gerakan sosial muncul secara serentak dalam bentuk revolusi sosial sebagai reaksi terhadap kepincangan sosial ekonomi di kota-kota besar akibat revolusi agraria dan revolusi industri. Pada masa itu, golongan pengusaha, pemilik fabrik dan para pedagang hidup makmur, tetapi kaum buruh yang bekerja di fabrik-fabrik atau pertambangan sangat menderita kerana upah buruh yang sangat rendah. Oleh kerana itu, di kota-kota besar sering terjadi kejahatan. Keadaan demikian menimbulkan kritik-kritik yang tajam terhadap sistem ekonomi kapitalis yang berdasarkan fahaman liberal. Kritik-kritik tajam itu dilontarkan oleh golongan yang menganut fahaman sosialis. Sosialisme mula-mula muncul di Perancis sebagai reaksi terhadap fahaman liberal. Sosialisme kemudian menjalar ke Inggeris dan akhirnya dikembangkan oleh Karl Marx dan Friedrich Engels, bangsa Yahudi Jerman. Hasil pemikiran kedua tokoh itu dituangkan ke dalam buku yang berjudul Das Kapital. Ajaran Karl Marx kemudian terkenal dengan nama Marxisme atau sosialisme yang bersifat ilmu pengetahuan. Secara metodologinya, menurut kajian yang telah kami kaji, sosialisme telah mewujudkan sistem organisasi sosial di mana hartanah dan kaedah pengeluaran dipegang secara bersama. Selain itu, melahirkan ajaran mengenai kerjasama yang harmoni terutama masyarakat tanpa kelas untuk menentang ketidakadilan, penindasan dan menghapuskan kemiskinan. Antara kelebihan sosialisme terhadap sistem ekonomi dan lain-lain. Okey. Yang pertama, saya dapat menerangkan bahawa jika individu ataupun masyarakat itu bersifat sosialis, berkomited untuk memajukan demokrasi, mewujudkan kesemarataan ekonomi dan keadilan sosial, ini akan memberi kesan yang positif terhadap ekonomi dan pengeluaran untuk menghapuskan segala bentuk eksploitasi daripada orang luar atau orang asing. Yang seterusnya, kelebihan ini adalah menunjukkan kadar pertumbuhan ekonomi yang lebih stabil. Dengan wujudnya perancangan dan penelitian yang baik oleh negara atau masyarakat, maka hal tersebut dapat mendorong pertumbuhan ekonomi dengan tepat dan setanding dengan negara atas angin. Yang terakhir adalah masyarakat yang mengamalkan prinsip ekologi yang terbaik akan memberi kesan yang positif juga, seperti menghentikan amalan menjejaskan alam sekitar, memulihkan ekosistem yang rosak dan mendirikan semula proses pengeluaran masyarakat berasaskan prinsip yang sepadan serta mengikut kemampuan ekologi. Ini dapat mewujudkan pertumbuhan ekologi tanaman-tanaman serta
mengembangkan lagi ekonomi dengan lebih pesat. Kekurangan sosialisme terhadap sistem. Kekurangan dari ideologi sosialisme yang pertama ialah konsumen menjadi pihak yang kalah. Adanya kedaulatan, konsumen menjadi tidak berlaku di dalam ideologi ekonomi sosialisme. Konsumen tidak dapat menikmati hak-hak konsumen seperti yang terdapat di dalam ideologi kapitalisme. Yang kedua, kurangnya kebebasan dalam kegiatan ekonomi. Dalam ideologi ekonomi sosialisme, semuanya dikendalikan oleh negara. Rakyat tidak diizinkan untuk memiliki aset produksi apapun. Pekerja diberikan tugas khusus dan tidak diperbolehkan untuk mengubah tugasnya tanpa ada persetujuan dari negara. Yang ketiga, di dalam ideologi sosialisme, banyak kebebasan penting yang lainnya untuk ekonomi yang makmur tidak ada. Akibatnya, semangat dari demokrasi menjadi luntur. Kebutuhan dasar dari rakyat dengan ideologi sosialisme memang dipenuhi, namun pemenuhannya sendiri tidak terlepas dari menggadaikan kebebasan berpolitik dan berekonomi. Sebagai rumusannya, saya dapat simpulkan bahawa sosialisme mengutamakan hak sama rata dan memerangi monopoli khusus dalam ekonomi iaitu sistem kapitalisme. Sistem kapitalisme ini merupakan contoh ekonomi yang cenderung kepada ke arah pengumpulan kekayaan individu tanpa gangguan kerajaan. Namun begitu, sistem sosialisme itu sendiri telah memberi impak khususnya terhadap masyarakat di mana masyarakat itu tidak berusaha untuk mendapatkan sesuatu yang mereka mahukan. Hal ini kerana sistem sosialisme tersebut telah mengekangkan atau mengurangkan semangat persaingan di antara masyarakat. Oleh yang demikian, pendekatan yang dapat diambil daripada kelemahan ini adalah dengan merujuk sosialisme Islam yang lebih berkualiti dan mudah. Di mana contoh Al-Quran adalah rujukan utama dalam sosialisme Islam dan bertujuan untuk menyelamatkan, mensejahterakan kehidupan umat manusia serta dapat berkongsi sumber bersama-sama. Sekian, terima kasih.